kesalahan, pelbagai kesalahan termasuk juga bagi kes-kes penipuan, kes-kes pecah mana, yang mana daripada jumlah 145 ni terdiri daripada 89 orang Melayu, 39 Cina, 13 India dan lain-lain 4. Terdiri daripada 103 orang lelaki dan 42 orang perempuan. Okay. Mereka boleh salurkan maklumat kepada kami, dan kerjasama dan bantuan masyarakat ini amat kita hargai dan diperlukan untuk kita melengkapkan semua siasatan-siasatan yang masih belum dapat diselesaikan. Dan kita amat berharap mereka ini dapat memberi kerjasama, dan kita akan sekiranya mereka tampil, kita akan keluarkan gambar. Bukan tujuan kita untuk memalukan actually, tapi untuk our objective untuk melengkapkan siasatan. Selepas usaha-usaha kita mengesan dia orang ni dibuat, namun kita masih tak dapat jumpa.